Hai semua, Haris akan baca Sifir 5 sambil berenang sebab senang.10 darab 5 50 9 darab 5 45 50 11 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 darab 5 45 50 Yeay, asyik sifir 5. Haris, diorang kata sifir 5 senang sangat. Bacalah sifir 12. Dua darab 12 12 empat darab 12 tiga puluh enam empat darab 12 empat puluh lapan lima darab 12 enam puluh enam darab 12 tujuh puluh dua tujuh darab 12 80 empat lapan darab 12 96 sembilan darab 12 120 11 darab 12 132 12 darab 12 144. Yeay!